Hai Selangor People, saya Zoe Baha, host podcast untuk Exploring Carnival Bund Canal Dan untuk pengetahuan anda semua, tahun ini merupakan tahun yang ketiga Carnival Bund Canal diadakan Hari ini cukup istimewa sebab kita akan bersama dengan dua orang tetamu yang cukup istimewa Saya tampilkan kepada anda iaitu Puan Zanifa Azura Ahmad, Ketua Zul Pembangunan Dan juga Encik Teknologis Eddie Mustaqim Ahmad, Eksekutif Kanan Selangor Research Institute. Dan untuk pengetahuan anda di belakang, kalau anda boleh saksikan dekat belakang ni, uh, istimewa belakang-belakang kan ban kenal inilah sebenarnya ban kenal ataupun terusan utama pengairan sawah padi di Sabak Bernam. So saya rasa uh, orang kat Sabak Bernam mungkin dah biasa dengan kali ban kenal sebab ini tahun yang ketiga. Tapi untuk yang di tempat-tempat lain tu mungkin tak berapa familiar. So hari ini kita nak tanya terus kepada tuan empunya badan perkongsian tentang kali ban kenal ni dan juga ada satu lagi inisiatif yang cukup istimewa kita kongsikan dalam podcast Exploring Kali Ban Kenal. So assalamualaikum puan Azura. Waalaikumsalam, Zoe. Alright, so how today? Okay semua? Oh, uh, I think Alhamdulillah semuanya berjalan lancar. Uh, so hopefully akan berusaha sehingga uh, esok hari. Ah, yes. Dan esok merupakan hari yang terakhir, betul tak? Betul. Berbeza dengan tahun lepas, tahun lepas kita buat lebih daripada 3 hari, rendah 5 ke 6 hari, betul tak? Tapi tahun ni kita compact dengan kepada tiga hari dan Alhamdulillah saya adalah salah seorang saksi tahun ini apa pengunjung ni lebih ramai berbanding tahun lepas. Okey Puan Azura saya ada satu soalan. Kita nak buka soalan kita punya podcast ni dengan uh, macam saya katakan tadi Rata-rata uh, di Sabah bernam ni kita dah familiar dengan Carnival Bank Canal kan. Tapi dekat sini kita nak kongsikan kepada penonton-penonton yang sedang menonton kita punya podcast ni. Mungkin Puan Azura boleh share dengan kita orang lah kan. Penonton-penonton yang ada tu. Kan? Pengenalan sedikit secara uh, general tentang Carnival Bank Kenal dan apakah eksklusiviti Carnival ini untuk Selangor? So, uh, the first thing yang kami buat, kami turun padang, uh, kami kaji macam mana the land profile, the dynamic of the people dekat Sabah Bernam. So, what we realise is that uh, even kalau kita tak buat apa-apa pun, we can already see the peaceful coexistence between human activity and also the environment yang ada dekat uh, Sabah Bernam. Kan? Uh, so, So obviously that is very important. So uh, tak semestinya kalau kita nak buat pembangunan, kita kena build a skyscraper, right? Uh, so there's so many ways untuk buat pembangunan. So kita try nak demonstrate kepada community dan juga the potential investor. Kalau kita buat dalam scale yang kecil, macam mana gambaran dia? So how best to show that? Kita ada satu bank canal yang panjang, uh, I think about 30 km. So kita buat berbagai aktiviti kat sini. Dalam masa yang sama kita tak kita menjaga dan preserve apa yang ada di sekeliling kita. Jadi so kita nak tunjuk pada community dan investor yang berminat untuk uh, apa tu, memulakan mereka punya perniagaan di sini. If you want to come to Sabah Bernam, you're welcome to come. Uh, tapi kita kita nak make sure ada peaceful coexistence between masyarakat setempat dan juga pembangunan yang kita nak bawa. I really like jawapan Puan Azra bila you kata but I sangat setuju bila kita kata pembangunan tak semestinya ada ada macam orang kata bangunan-bangunan yang besar-besar tapi perspektif kali ini dalam Karimban Canal, you kata kita tengok kepada perspektif community itself kan uh, so actually mungkin Puan boleh kongsikan lah sebab uh, dalam Karimban Canal ni macam mana kami ni memberi impak kepada komuniti setempat sebab yang air nampaklah kan sepanjang air dekat sini contohnya kita raikan usahawan-usahawan tempatan hmm. and then kita cuba untuk promosikan kebudayaan supaya macam kami yang bukan duduk kat Sabah ni kami tahu oh dekat sini ada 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 dia punya eksklusiviti dia so macam ni dia memberi impak pada komuniti setempat kat Sabah bernam tu sendiri Okay, macam Zoe cakap tadi so obviously uh, we want to show them macam mana dengan membawa uh elemen-elemen entrepreneurship tu boleh membantu mereka tapi more importantly kalau you tengok pada tahun ni penglibatan lebih banyak belia-belia uh, tempatan di dalam melaksanakan projek hmm. so Betul. you see Betul. mereka uh you know doing uh, voluntary work untuk mengemas kan as simple as jadi cleaner as simple as uh, membantu the EO untuk melaksanakan projek so apa tu that is about entrepreneurship and macam mana nak uh, build the discipline uh, untuk with the discipline. Yeah, I like it. Precisely. Uh, I remember yesterday, masa ada satu session dengan the apa tu e-sport punya player kan? Okay, okay. dari pertama kan petang. Yeah, dia kata, oh how do you motivate us? Kan? So this is one way of motivating them. They don't know that they have value tau, and they do have confidence. Uh, so by helping us to organize this thing, uh, mind you, is it's not easy kan? There's so many things and you have to take the boxes all that require discipline without realizing that they have it in them to actually move forward tau. They can do they can do business macam uh, event organizer sendiri kan? Uh, jadi betul, event betul, organizer, betul. tak jadi peniaga plex. Kan, there's so many things and and I think even this year kita ada partner baru lah macam Palai Syiraf, kan, looking at at them, talking to the public pasal ilmu yang orang ada tu pun Kan, uh, you know open up a new uh, dunia tau to the rest of them. So macam kawan kita Eddie ni pula uh, Puan dia Huzrat, pula champion bio. Yes. Yeah. Sebab so, kita datangkan dia hari ni sebenarnya. Yeah. Uh. Okey Panazra tadi bila I setuju lah bila you cakap uh, penglibatan apa yang I suka satu pasal kan dia punya inclusivity tau. Hmm. Semua terlibat. Dan lagi satu dia punya range of player itu tak kisah daripada daripada yang kecil kanak-kanak, belia, sampailah ke veteran. Ada je benda-benda yang kita libatkan aktiviti-aktiviti yang meraihkan kebudayaan dan juga talent. Jadi untuk Puan Azura kan, uh, sebagai orang kata uh, main uh, kepada projek ni kan. Mungkin Puan Azura boleh kongsikan untuk soalan yang terakhir ni. Punya apa you punya harapan untuk nak make sure sahabat bernama ni terus membangun. Mungkin bukan sekadar menerusi buat kalimban tapi apa you punya harapan. Okay. I think uh, At the end of the day, pembangunan ni must be driven by the community dekat sini. It's not just mereka setakat uh, merasai limpahan ekonomi tau. They, diorang yang kena drive the whole development dekat sini. So I think even just now, kami ada satu event where we all sit together and main drum sama-sama sama, right, kan? Oh, okay, okay. So isn't that a kemuncak where, you know, you you, you can come from many backgrounds, tapi I sendiri pun tak pernah pukul drum. Tapi I was part of the uh, the the team just now. It just comes naturally into your thoughts. About actually, it's a, a spirit yang sama, kan? So, so I hope the people of Sabah Bernam sama ada yang masih dekat sini ataupun dah keluar, can uh, open, keep an open mind. This is a place of opportunity. Kan? ah, uh, so jangan ingat dekat bandar tu is always the best sebab kita dah buktikan kita boleh jalan more than 2 hours to come here and yes, I jalan 2 jam tapi this time around the the on the ground yang buat kerja is not really kita tau It's the people yang dekat sini so to me that is very heartwarming uh, so the next step is to show that oh they just have to take that extra step kan uh, to actually uh, go to the next level. Betul, so it's our job to make sure that uh, you know mereka boleh sampai ke situ all the way. Kita kena guide mereka. Oh, so insyaAllah, I I hope uh, in future they can actually see that opportunity and kena berani. So apa yang kita nampak, harapan untuk Carnival Bankan ini diteruskan ini sebenarnya sangatlah orang kata digalakkan Puan Azura, betul tak? Sebab setiap program yang kita jalankan ini sebenarnya dia ada impak yang tersirat, terutamanya untuk golongan muda. Alright? diorang ni just perlu untuk step forward and berani kata Puan Azura. Dan kalau you guys dengar betul-betul apa yang Puan Azura kata uh, tadi sebab kenaiba bank ni kita lebih fokus kepada uh, manfaat kepada komuniti. Tapi ada lagi satu yang kita nak kongsi kepada anda iaitu satu inisiatif yang daripada Sabda juga iaitu Biosphere Reserve di mana manfaatnya lebih tertumpu kepada alam sekitar. Lepas so, tu kita tampilkan uh, Cik Eddy untuk berkongsi tentang Biosphere Reserve tu sendiri. So Eddy mungkin you boleh kongsikan kita punya penonton apa sebenar macam mana boleh wujudnya idea untuk adanya biosphere reserve ni. Okey baik. Uh, macam mana wujudnya atau tercetusnya idea uh, biosphere reserve atau dikenali sebagai Anjung Utara Selangor Biosphere Reserve ni disebabkan kawasan sabak benam tu sendiri, uh, Zoe. Sebab apa? Kawasan sabak benam ni uh, sangat kaya dengan habitat Uh, penting Contohnya Puan Azura eh, uh, Untuk pengetahuan Puan Azura, Zoe dan semua uh, Habitat uh, penting tu contohnya hutan paya gambut uh, Di Sabak Menam merupakan salah satu yang terbesar di Malaysia uh, Lebih kurang 82 hektar uh, Itu adalah salah satu di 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 Malaysia. Oh, okey. Uh, okay, okay. Antara okay. terbesar di Malaysia. Lebih kurang 82 hektar. So antara uh, habitat penting yang lain uh, seperti ekosistem muara sungai, ekosistem pesisiran pantai, uh, ekosistem uh, bakau. So uh, ini sangat selari dengan fungsi-fungsi uh, atau uh, karakteristik yang uh, biosphere reserve ni uh, diwujudkan. Diwujudkan. Uh, kalau kita tengok balik fungsi yang mana UNESCO letakkan syarat ada dekat Sabah Benam ni. Uh, Okay, saya pasti, saya pasti kewujudan ataupun tercetusnya idea untuk ada biosphereism ni mesti uh, mesti ada sebab-sebab tertentu. Mungkin uh, ini boleh lah, Bila dah ada ada biosphereism ni, apakah sektor ya sektor ekonomi yang paling berpotensi sekali untuk kalau ada pelabur-pelabur luar nak invest ke kan. So Betul. which part yang paling orang kata memberi impak? Sektor pelancongan. Sebab apa oh, saya okay. cakap sektor pelancongan? Uh, kita tengok balik uh, fungsi biosintesis itu sendiri eh yang pertama dia untuk memelihara uh, ekosistem dan biodiversiti yang kedua dia nak meningkatkan uh, sosioekonomi komuniti setempat dan yang ketiga dia nak me menaikkan pendidikan di kawasan setempat uh, membuat penyelidikan di kawasan setempat so bila kita tengok balik fungsi-fungsi uh, tersebut -fungsi akan memberi kebaikan kepada sahabat benam, kawasan sahabat benam. Yang mana contoh baru-baru ni, uh, tim uh, akademisyen, tim researcher kita telah jumpa hampir 10 ikan baru di sahabat benam. Uh, so, tak, mungkin okay, interesting. Uh, so, jadi tak tak tak, tak mustahil uh, sektor pelancongan akan datang untuk melihat atau buat kajian dekat kawasan sahabat benam. Maksudnya kita jumpa satu ekonomi baru daripada okay, kita eh. nak memelihara hmm. uh, alam sekitar yang sedia ada ni betul so eh. kita boleh tambah lagi ekonomi baru which is pelancongan lah. Betul Mungkin eh. adakah biosferism ni adalah satu projek jangka masa panjang? Adakah dia satu jangka masa panjang punya projek? Eh? Lagi satu, macam mana kalau ada collaborator yang nak invest ataupun join? Macam Puan Azura tadi dari uh, uh, aspek event lah, kan collaborator nak, yang nak join you punya projek ni? Okey, uh, memang uh, Anjung Utara Selangor Biosphere Reserve ni adalah uh, projek yang kemasa panjang Sebab uh, dia takkan terhenti di sini saja. Kita akan submit uh, penulisan dosia kepada kerajaan negeri, uh, ke kerajaan persekutuan dan seterusnya di peringkat internasional lah, UNESCO So, nanti akan ada pihak uh, ataupun agensi yang baru untuk menguruskan uh, Bagi memastikan uh, semua komponen-komponen uh, Biosphere Reserve itu terpelihara So, jadinya projek ini akan memberi keuntungan kepada komuniti, uh, kepada usahawan-usahawan setempat. So, memang takkan terhenti di sini lah. So, jadinya uh, saya boleh katakan penting, sangat penting untuk Selangor uh, dan memberi ekonomi for future lah. Dan soalan yang kedua tadi uh, berkaitan dengan apa? Uh, berkaitan dengan kalau ada pelu luar yang berminat untuk berkolaborasi dengan Biosphere Reserves. Macam mana cara dia? Okey, baik. Kalau ikutkan saya cerita tadi lebih kepada alam sekitar saja. Sebenarnya dia relate juga dengan band kenal. Ha, so salah satu faktor ataupun fungsi dia adalah meningkatkan uh, ekonomi penduduk setempat uh, dan usahawan-usahawan setempat. So jadinya bila kita nak tarik kolaborator ataupun investor uh, mungkin ada bantuan investor daripada luar untuk membantu inap desa inap desa di kawasan Sabah Menam sebab kawasan Sabah Menam ni setahu saya Puan Azura, Sangat banyak inap desa uh, di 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 persekitaran sawah padi, betul, di pesisiran pantai, betul. di kawasan-kawasan sungai. Uh, so jadinya tak mustahil in future uh, penduduk komuniti setempat akan uh, collaboration dengan orang luar. Uh, so itu adalah satu pencapaian yang sangat hebatlah untuk komuniti di kawasan kampung. Uh, so seterusnya saya tadi sebut tentang penyelidikan kita jumpa ikan baru. Uh, so jadinya bila kita sebut penyelidikan, kita boleh menunjukkan dekat uh, orang luar yang mana kat sini banyak spesies-spesies baru, banyak kawasan-kawasan uh, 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 yang mungkin tak tak di, di orang kata apa tak masuk lagi kawasan tu, uh, so boleh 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 buat penyelidikan so yang menarik perhatian pelancong-pelancong luar untuk datang. Alright, okay. Itu kalau kita dapat dengar tadi itulah dia dua perspektif ataupun perkongsian berbeza berkaitan dengan biosphere reserve dan juga carnivore bank canal. Sebelum kita menutup podcast orang kata exploring carnivore bank canal ni mungkin kita boleh uh, mungkin ada sepatah dua kata daripada Puan Azura kepada penonton-penonton kita kan berkaitan dengan sabda untuk yang tak tahu lagi sabda ni sabak Vietnam development area okay, yang mana di bawahnya ada carnivore bank canal ada biosphere reserve kan so kalau mungkin Puan Azura ada kata-kata kepada -kata mereka yang menonton ataupun kolaborator di luar sana yang ingin berkolaborasi? Okay, uh, I think kalau you look at the biosphere, biodiversity at right? Ajaran, so that like say that will come in one right, is of course carbon offset or its offer. Uh, so yeah, so that is uh, imagine that kan, right? uh, the biggest carbon sink area the Kasla. Then uh, in terms of kalau kita tak pisau, uh, apa ada tak sana? How do you travel and nak menikmati uh, keindahan ni tak semestinya jalan dekat atas tau lah. It can be from air. So the introduction of a different technology, innovation kan. Barulah, dulu kita pernah dengar cerita pasal ta, kereta terbang kan. Intentive possibility, hmm. right? Hmm. Uh, you know, to absorb uh, offshore daripada atas. And so, but that will come in like, kita pembuk lah, highway and so on. So, to me, it's a good testbed. Untuk kita uh, explore new technologies, wah. Well. Also, there's so many thing that you can do. It's not limited to biodiversity per se, by the opportunity lah ini ada Yeah So to me, uh, if I jadi orang Sabah oh, punya, okay, I will really <laughs> participate in the model development. Yeah. And in a way, sometimes so I thought, okay, uh, I might just buy a piece of land <laughs> and be part of the community, knowing that you know, there's so many of yang kita boleh ketinggal kat sih. Mm -hmm. As compared to the rest of Selangor, Yang end saturated mm -hmm. yeah. So, but we want to preserve this area, but there are many ways to achieve the same thing. Eh? Betul. Hopefully, so, uh, we can carry that spirit and the community can appreciate that. Eh? So, Sama-sama kita bangunkan masa pabinan dengan cara yang berlima lah. Betul, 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 betul. betul. Lagi satu, Sibat. mungkin saya boleh tambah sikit lah Puan Azura. Sebab uh, kita ni, susah nak selari dari segi ekonomi dalam sekitar. Contoh eh, saya ambil agenda UNESCO 2030 uh, ni, uh, SDG 2030. Kita ada 17 SDG. Kalau kita tengok SDG yang ke-8 berkaitan dengan ekonomi dan SDG 13, 14, 15 berkaitan dengan alam sekitar. Kita susah nak naikkan ekonomi dalam masa yang sama nak menaikkan alam sekitar. Tapi di Sabak, Sabak Benam, ya, kalau di Sabak Benam, melalui Carnival Band Kena, melalui Biosphere Reserve kita selari menaikkan ekonomi dalam sekitar selalunya wow amazing kan contoh Zing. eh kalau kita nak naikkan alam sekitar kita tak boleh buat pembangunan sangat kita kena kurangkan uh, GHG that's why Puan Azura kata bila kita cakap pasal pembangunan it's not about building semata-mata yeah. kita kena perspektif alam sekitar, community betul ok teruskan so jadinya saya sebagai uh, environmentalist juga sangat berbangga lah bila kita yes. dapat maintainkan uh, alam sekitar uh, dan dalam masa yang sama dapat meningkatkan ekonomi. Betul, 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 betul. betul. Alright, itu antara perkongsian daripada dua tetamu jemputan. Terima kasih tuan, terima, terima kasih banyak puan Azura, Eddie, okay, Sudi bersama dengan kita punya podcast uh, Exploring Carnival Bangkana. So kalau anda nak tahu lebih banyak lagi pasal informasi berkaitan dengan Sabak Benar Development Area ni ataupun Sabda, boleh ikuti social media rasmi Sabda sama ada di uh, meta platform Facebook, Instagram, TikTok dan juga apa uh, platform yang akan di, uh, di diadakan selepas ini lah mungkin kita ada website kita tak tahu okay, uh, lebih banyak lagi dan jangan lupa podcast YouTube dan sebagainya so see you next thank you so much dan jangan lupa untuk support Kanibuban Channel dan juga Bios Pure Reserve thank you bye thank you Zoe. thank you